Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam Tan Sri Muhammad Zabidi Zainal menerima anugerah kepimpinan khas oleh Kongres Kesatuan Pekerja-Pekerja dalam Perkhidmatan Awam QPEX. Anugerah bersempena Hari Pekerja 2015 itu disampaikan Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak. Anugerah yang diterima juga menunjukkan JPA dan pihak kesatuan sekerja khususnya QPEX sentiasa berganding bahu dalam memastikan hubungan erat sehingga diberi pengiktirafan berkenaan. Ia turut menunjukkan keprihatinan dan keberkesanan kerajaan dalam menjamin kebajikan dan kepentingan penjawat awam. Tan Sri Muhammad Zabidi dilantik sebagai Ketua Pengarah Perkhidmatan Awam KPPA sejak 15 Mac 2013.